Assalamualaikum. Hai, masih lagi bersama dengan Mira. Seperti biasa dalam rancangan Mahir, hari ini kita akan bersiaran. Tadi kita dah bersiaran 2-3, sekarang ni 3 hingga pukul 4 petang dengan mata pelajaran yang berbeza pula. Tetapi sebelum tu, macam biasa, Mira nak tunjukkan sedikit SOP memandangkan kita masih lagi belum menang. Sekarang Mira dah pakai face mask pelitup muka. Mira nak sanitasi tangan terlebih dahulu. Okey, sanitasi tangan menggunakan gel pembasmi kuman. Kemudian barulah kita boleh buka pelitup muka dan simpankan di dalam sampul pelitup muka. Kepada yang baru tengok macam, Mahir dah 2 jam ke sekarang? Ya, Mahir dah 2 jam sekarang. Walaupun dalam bulan puasa, ya, kita bersiaran secara langsung. Baik. Sekarang ini, di sebelah Mira ni pun ada satu kad yang sangat cantik, sangat indah daripada murid kita yang bernama siapa? Bernama Wan Zengkit. Ini depan dia, kalau boleh tengok, guru ibarat lilin. Hashtag terima kasih cikgu. Cantik lilin dia. Okey, kita tengok di bahagian dalam pula. Guru ibarat lilin membakar diri untuk menerangi orang lain. Hashtag terima kasih cikgu. Nama murid Wan Zengkit, 6 tahun sekolah dari Tadika Bestari. Baik. Terima kasih adik Wan Zengkit atas kad yang sangat indah ini. Tapi mesti semua dekat rumah tu tertanya-tanya. Subjek apa ni pula? Sebab nampak dekat belakang ni macam ada kira-kira, ada tukul dan sebagainya. Kita nak menukang ke? Kalau nak tahu apa subjek kita ni, siapa guru kita? Apa kata kalau kita saksikan terlebih dahulu profil guru? Sedapnya. Tengok kek ni. Wow, gebunya. Kalau tengok coklat dia, meleleh. Sedapnya boleh ke kalau nak makan kek ni? Gebu betul. Kalau saya buat tak berapa gebu sangat kek ni kan? Tapi kenapa kek ni gebu? Siapa yang buat ni agak-agak kek ni kan? Hai Mira, tengok apa tu? Hai cikgu. Saya tengok kek ni. Nampak sedap betul kek ni cikgu. Kek ni. Elok je kejadiannya kan? Kenapa bila saya buat kat rumah tak jadi cantik macam ni, Mira? Samalah macam saya buat pun tak jadi juga. Mira pun biasa. Yeah. Okey, jom kita tengok sama-sama resepi kek ni. Okey, kalau tengok kat sini, okey, kita nampak dia tulis ni setengah cawan mentega, 1 cawan gula. Mira guna cawan mana? Saya guna cawan minuman air biasa je cikgu. Saya guna cawan ni. Saya guna cawan yang satu lagi tu. Cuba Mira angkat. Baik. Tengok, nampaknya saiz cawan pun berbeza kan? Okey, mungkin penulis resepi ni pun menulis menggunakan cawan yang berbeza untuk menyukat apa ni? Bahan-bahan ni. Okey, sebab itulah kek kita buat tak jadi macam ni kan, Mira? Cikgu, kita nak belajar pasal kek ke hari ni, cikgu? Okey, ini yang kita nak belajar ni sebenarnya. Kita nak belajar menggunakan alat pengukur yang menggunakan unit piawai supaya tidak berlaku kekeliruan dalam komunikasi saintifik. Baik, dan inilah yang akan sama-sama kita pelajari pada hari ini selama 1 jam, iaitu kemahiran saintifik, iaitu mengukur menggunakan unit piawai bersama dengan Mira. Bersama dengan Mira di studio, Cikgu Tuan Juhaida. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam Mira. Terima kasih Cikgu datang ke kelas Mahir bawa kek yang indah ini juga. Okey Cikgu, tadi kan Cikgu kata mungkin yang menyebabkan kek kita berbeza tak jadi macam ni kerana bahan ataupun alat yang kita gunakan pun lain. Kan cikgu? Mungkin cikgu boleh terangkan lagi. Okey. Untuk tahu lebih lanjut, okay, kita akan teruskanlah bersama kita kan untuk hari ini. Okey, Mira dah beli baju raya ke? Baju raya cikgu ya. Baju raya saya dah beli dah, tapi macam nak beli lagilah cikgu. Nak beli lagi. Okey, Mira beli macam mana tu? Beli dekat kedai ke beli secara atas talian? Saya beli dalam talian cikgu. Oh, dalam talian ya. Okey, kalau dalam talian senanglah kan. Okey, so yang penting kita tahu saiz baju kita itulah. Saiz badan kita supaya kita tak tersalah beli saiz baju. Okey, atas meja tu. Baik. Okay, ada tak tali inci, Mira? Tali inci ada, cikgu.
Okey, kat rumah Mira ada tak alat ni? Ada, cikgu. Okey, alat ni dikenali sebagai pita pengukur ataupun lebih kita biasa panggil dia tali inci. Baik. Okay. Apa gunanya tali inci, Mira? Guna tali inci, cikgu. Guna dia adalah untuk mengukur badan kita ataupun mengukur kain kalau kita nak buat baju. Betul kan, cikgu? Betul. Okay. Kalau kita nak beli baju online tadi, apa yang kita boleh ukur? Okey, kalau kita nak beli baju online, kita ukur kita punya saiz badan lah, cikgu. Betul tak? Boleh ukur bahu, kan? Ukur labuh baju, kan? Barulah kita tak tersilap beli. Okey, semalam cikgu ada beli kain pasang ni, Mira. Buat baju raya ni kalau ikut ni. Okey, cikgu beli 4 meter. Okey, Mira perasan tak kalau dekat kedai, okey, jurujual tu diguna alat apa untuk mengukur tu? Dia guna pembaris, cikgu. Pembaris meter. Pandai, Mira. Okey, ni kan? Okey, ini alatnya. Okey, digunakan oleh biasanya jurujual lah untuk ukur kain ni sepanjang 4 meter. Okey, baiklah. Tadi adalah dua jenis alat pengukur yang digunakan untuk mengukur panjang. Okey, unit SI untuk panjang ialah dalam meter. Okey, Mira, cikgu nak ukur lebar meja ni lah, Mira. Okey, boleh tengok. Apa kata kita guna jengkal? Jengkal di belakang meja ke di sini, cikgu? Di sini lebih jelas. Boleh cikgu kat sini? Nak ukur meja ni? Boleh. Okey, boleh. Okey, cuba ukur Mira ukur dulu. Okey, saya ukur. Okey. Dari sini ya, cikgu, sampai boleh? Sana. Saya ukur dulu, cikgu. Boleh. Baik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey. Okey, jengkal eh. Okey, cikgu 8 ukur pula. Daripada sini tadi kan? Ya. Yeah. Okey. So, cikgu ukur 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, nampak tak? Kenapa kita ukur saiz meja yang sama, okey, tapi kita dapat ukuran yang berbeza? Alah, cikgu, kenapa cikgu? Okey, sebab jengkal ni, jengkal, hasta, depa adalah bukan unit SI, bukan unit piawai. Okey, biasanya orang zaman-zaman dulu dia gunakan untuk mengukur, dia memang guna jengkal. Yeah. Okey, tapi sekarang kita guna alat pengukur yang moden lah. Kita ada pita pengukur, kan? Okey, kita ada pita pengukur. Okey, dan kita ada pembaris. Itu adalah contoh-contoh alat pengukur. Baik. Berbeza maksudnya, walaupun kita ukur di tempat yang sama, tak dapat bacaan yang sama juga. Betul tu. Kerana alat yang digunakan pun dah berbeza dah lain. Macam kek tadilah, cikgu. Macam kek tadilah, kan? Okey, dia cakap dalam resepi ni satu cawan. Okey, kita tak tahu saiz cawan tersebut. Betul. Okey, itu yang menyebabkan bila kita buat kek tak sama dengan resepi asalnya. Okay. Lepas ni nak buat kek nak raya ni kan, cikgu, memang kena betul-betul bancuh betul-betul lah. Kena pasti cawan apa nak gunakan, measurement apa yang nak pakai kan, cikgu? Okey, orang kata kalau nak buat kek ni tak boleh derhaka resepi. Derhaka resepi? Maksudnya kena ikut betul-betul resepinya. Baik. Itu tentang kek dan juga sedikit cikgu telah kata tentang jengkal. Okey, sekarang Mira, Mira pernah tengok tak alat ni? Pernah, cikgu. Okey, apa nama dia? Nama dia penimbang. Okey, penimbang eh. Okey, atau dikenali juga sebagai dacing. Okey. Okay, sekarang memang dah susah tau kita nak tengok alat tersebut. Okey, sebabnya alat tersebut. Silakan cikgu. Okey. Kita ke belakang ya. Baik. Okey. Okey. Dacing ni kalau zaman dahulu, okey, dacing ni diperbuat daripada tembaga, logam. Okey, yang ada kat depan kita sekarang ni, diperbuat daripada plastik. Okey, biasanya Mira suka tengok cerita P. Ramlee tak? Oh, suka, cikgu. Okey, saya pun suka. Suka. Siapa kita tengok, siapa yang kena. Kan, cikgu? Okey, biasanya kan, kalau dekat scene dekat pasar, mesti ada menggunakan penimbang. Okey, dacing ni lah. Okey, dia biasanya zaman dahulu, penimbang jisim ni digunakan untuk menyukat rempah, beras dan juga contohnya emas. Itu adalah, tapi sekarang kita dah tak guna tau, Mira. Okey, kita ada penimbang yang moden. Yeah. Okey, apa contoh penimbang moden yang Mira tahu? Penimbang yang moden ni, cikgu. Kalau penimbang yang moden, yang digital. Boleh tak, cikgu? Yang digital. Okey. Betul. Okey, lagi? Ada penimbang lagi digital. Kalau penimbang badan tu kira penimbang ke, cikgu? Ya, itu pun adalah sejenis penimbang, penimbang berat. Okey. Okey. So, kat depan cikgu ni pun ada. Okey, satu alat yang nama dia ialah
neraca tiga alur. Tiga alur? Okey, neraca tiga alur atau dikenali juga sebagai neraca tiga palang. Tiga palang, okey cikgu. Okay. Boleh ke saya angkat ke berat cikgu? Okey, saya angkat boleh cikgu? Okay, boleh ya. Okey, ini dipanggil sebagai neraca tiga alur cikgu? Ya. Yeah. Tiga palang, kenapa cikgu? Kenapa? Kerana dia ada tiga alur kat sini. Okey, tiga alur. Okey, yang ni pula dikenali sebagai dulang. Okey, ni kita panggil pelungsur. Pelungsur sederhana, pelungsur berat dan juga pelungsur kecil. Okey. Baik. Jadi kalau nak timbang sesuatu tu atas ni lah. Ya. Lepas tu bacaan dia cikgu? Bacaannya. Okey, mungkin Mira boleh letak. Okey. Okey. Okey, katakanlah kita nak timbang pita pengukur. Baik. Okey. Okey. Okey, kita perlu letakkan di atas dia punya apa dulang. Okey, dan kita kena laraskan bacaan untuk pelungsur sederhana, pelungsur besar dan juga pelungsur kecil ni kita kena laraskan sehinggalah paras ni, paras bacaan tu tanda tu garis tu pada kosong. Baik. Pada kosong. Okay. Nanti kita dapat bacaan. Dia kena ada tanda kosong. Okey. Lepas tu kita kena tambahkanlah berapa gram ni kita tambahkan ketiga-tiga nilai ni dan barulah kita tahu berapa jisim untuk pita pengukur ni. Baik, itu dia. Wah, ini baru satu bacaan ni. Yeah. Baru neraca ni tak masuk lagi yang lain punya bacaan macam mana nak kira? Yeah, kan cikgu? Betul tu. Kalau macam tu kita berhenti berehat seketika cikgu. Boleh cikgu ya? Kita boleh kembali selepas ini. Anda jangan ke mana-mana, hanya di Mahi. KPM Didik TV KPM. Hi everyone, my name is Nur Ayu Syuhada binti Muhammad Taqwa. I am 12 years old. I am school at Sekolah Kebangsaan Sri Lanka. Dear teachers in the world, on this special day, I personally would like to say Happy Teachers Day. My success will always be with you. We will always remember you. Thank you for guiding us. Thank you for being our motivator. I wanna give you one more tip. Palm tree, a safe friend. Tell at the edge of the building. Science in one to be solved. The teacher services. Baik, kembali kita di Mahir. Kita dekat depan pula. Tadi kita dekat belakang cikgu. Sekarang kita dekat depan. Kenapa cikgu? Okey, sebabnya kita nak sambung lagi menimbang berat hari ini ya. Okey Mira, Mira suka melancong tak? Eh, suka cikgu. Suka sangat. Tapi sebab PKP ni tak dapat kita nak melancong jauh-jauh kan cikgu? Betul kan? Okey, biasanya kalau kita melancong, antara alat yang kita biasa bawa, apa yang biasa Mira bawa? Saya akan bawa beg lah cikgu untuk bawa baju-baju saya. Kan? Okey, betul. Kita akan bawa bagasi kan? Ya. Yeah. Okey. So, ada tak keperluan untuk kita menimbang bagasi kita? Betul cikgu, kena timbang. Sebab kita nak naik flight kan cikgu? Dia kan ada limit dia. Okey, dia ada limit kan? Kalau kita bawa bagasi berlebihan, nanti kita akan kena bayar ekstra lah betul kan? Okey, biasanya cikgu akan ada bawa sekali bersama alat ini. Okey, alat ni dinamakan penimbang digital mudah alih. Dia adalah sejenis neraca spring tau Mira. Okey, tapi dia versi moden lah. Okey, sebab digital kan. Okey, so jom kita sama-sama cuba timbang beg Mira. Boleh. Okey. Okey. Mira boleh. Okey, kita on kan kat bahagian atas ni. Okey. Okay. Mungkin kita boleh angkat beg ni Mira. Okey, saya angkat. Okey, cikgu masukkan. Okey, dan kita dah dapat bacaan. Okey, tak apa Mira boleh lepas. Okey. Okey. So kita dah dapat bacaan untuk berat beg ini. Okey, berapa Mira? Berat dia 2.89
kg. Ha, 2.89 kg. Okey, biasa kita boleh bawa bagasi seberat berapa kg untuk naik ke atas pesawat? 10 kg je cikgu. 10 kg je. Okey, katakanlah kita boleh syarat pesawat tu hanya boleh bawa naik 10 kg. Jadi berat beg ni dah menghampiri 3 kg kan? Jadi boleh tak kita dah bajet kan anggaran berapa banyak lagi kita boleh isi kan? Betul. Okey, so ini adalah salah satu kemudahanlah. Okey. Ha, kita boleh bawa dia ke mana-mana. Kita boleh timbang beg ni di hotel, di rumah pun kita dah boleh mula timbang kan? Betul. Okey. Okey. Sekarang, okey, satu lagi alat penimbang ialah alat penimbang digital. Okey. Anda boleh tengok kat sini. Yang ini saya familiar cikgu. Ha, familiar. Ya, untuk buat apa tu? Ini untuk kita timbang bahan-bahan nak buat kek cikgu. Ha, pandai. Mira ni mesti suka buat kek ni. Okey, kan? Okey, kalau kat Makmal Sains pun kita ada juga penimbang digital ni. Okey, selain yang ni digital lah. Digital dia lebih tepat daripada penimbang biasa. Kalau Mira boleh tengok kan, ada yang penimbang merah kat situ kan? Itu adalah penimbang biasa. Okey, ni adalah penimbang digital. Bacaan dia lebih tepat. Okey. Okey, sekarang Mira. Okey. Kita dah belajar tentang dua kuantiti fizik dan alat pengukurnya. Itu yang pertama ialah panjang, alat pengukurnya ialah pembaris dan pita pengukur. Dan yang ni adalah jisim. Dan alat pengukurnya ialah penimbang. Okey, sekarang kita nak tengok yang ketiga pula Mira. Mira familiar tak dengan alat ni? Wei, ini cikgu alat ni kan cikgu? Satu Malaysia family. Sebabkan kita dalam rumah baharu ni cikgu. Terkenal terus alat ni. Betul kan? Kalau dahulu, okey. Kalau dahulu alat ni hanya ada di klinik dan juga di hospital je kan? Okey, sekarang ni kita nak masuk mana-mana premis kerajaan, kedai pun kita kena guna kan, kena sukat suhu kita dahulu. Okey, nama dia ialah termometer inframerah. Okey, digunakan untuk menyukat suhu. Okey, ada pelbagai jenis termometer lah. Okey, cikgu nak cuba sukat suhu Mira dululah. Boleh sukat tak? Sukat suhu boleh cikgu, boleh. Okay. Mana tahu kan Mira demam ke apa. Aduh, kan? Jangan cikgu. Okey, 36.1 normal. Normal cikgu, normal. Normal. Kalau demam, alhamdulillah. Kalau demam 37.5 ke atas cikgu. Ya, betul. Okey, biasanya suhu normal, suhu badan manusia normal antara 36 hingga 37.5. Kalau melebihi 37.5 tu dikira demam lah. Okay, Mira tahu tak apa punca suhu badan kita meningkat lebih daripada normal? Saya rasa mungkin antara faktornya kalau kita terlalu kurang air dalam badan. Boleh jadi ke cikgu? Betul. Okey, macam sekarang cuaca panas ataupun kita sekarang sedang berpuasa kan? Yeah. So kurang minum air, so mungkin suhu badan kita akan meningkat. Okey. Satu lagi contoh yang Mira boleh terfikir kalau suhu kita meningkat disebabkan oleh? Disebabkan oleh panas sangat. Tadi cikgu kata sebab panas sangat. Panas sangat. Satu lagi apa cikgu? Satu lagi. Okey, contohnya macam sekarang ni disebabkan oleh jangkitan virus. Betul. Ataupun bakteria. Kalau sekarang ni virus COVID lah. Okey, jadi jangkitan virus dan juga bakteria boleh menyebabkan kita demam dan suhu meningkat. Okey. Satu lagi yang mungkin menyebabkan suhu tinggi ialah apabila kita baru lepas buat aktiviti beriadah. Masa tu suhu pun tinggi juga. Okey. Okey, selain tu selain termometer inframerah, cikgu ada bawa contoh termometer makmal. Okey, termometer makmal ni okey, dia adalah termometer kaca, di dalamnya ada merkuri. Okey. Termometer makmal. Okey, dan ini pula adalah termometer klinik. Okey Mira. Yang digital. Okey, dan ada satu lagi jenis termometer yang biasa digunakan untuk bayi, iaitu termometer rektal. Okey, yang tu tak ada kat sini. Betulan tak ada. Betul tu cikgu. Baik, dan ketiga-tiga alat ni digunakan untuk menyukat suhu kan cikgu? Ya, dan suhu biasa unit SI untuk suhu ialah dalam Kelvin. Tapi kita jarang guna Kelvin, kita guna unit darjah Celsius. Baik. Okey. Lagi cikgu, saya nampak ada lagi ni kat sini banyak ni. Kan? Okey. So, suhu tadi adalah kuantiti fizik asas yang ketigalah. Okey, yang keempat. Okey, sekarang pukul berapa Mira? Sekarang pukul berapa? Saya tengok jam saya dulu cikgu. Sekarang pukul 3.23. Okey, 3.23. Tengok saya pun dapat tahu, Mira dapat tahu masa tu sebab lihat jam kan? Betul. Okey, so jam adalah alat pengukur untuk masa. Okey, masa diukur dalam unit saat. Okey, dan masa juga kita boleh ukur dalam unit selain saat tahu Mira? Apa dia Mira? Dalam unit jam. Okey, betul. Pandai Mira. Betul cikgu? Masa sekolah dulu minat sains tak?
Minat cikgu. Okay. Dia punya cikgu ni yang masih cakap minat. Okay. Betul ke cikgu? Betul. Okay. Okay. Maksudnya kita boleh ukur masa dalam minit, jam, hari, tahun kan? Okay. Kat depan, kat tepi Mira tu ada dua jenis jam. Okay. Yang tu adalah jam randik analog. Okay. Dan yang satu lagi tu adalah jam randik digital. Baik. Okay. Jam randik digital dia lebih tepatlah bacaan dia sehingga 0.01 lah kan. Baik. Okey. Okey, macam cikgu Mira, cikgu nak ceritalah ni. Okey, silakan cikgu. Okey. Okey, cikgu mengajar di sekolah sukan. Okey. Okey, so murid-murid cikgu tu dia memang atlet sukan. So masa ni memang pentinglah untuk atlet sukan kan? Okey, sebabnya antara murid cikgu tu ada yang masuk acara macam lari 100 meter pecut kan? So untuk menentukan pemenang tentulah yang catatan masa terbaik. Okey, masa tu dikira dalam unit saat. Okey. Baik. Ini tentang jam, tentang saat. Ya, ni ada contoh tu kan. Ni adalah jam dinding. Okey, ada juga contoh satu lagi tu jam meja. Ini jam dinding, kita panggil jarum, jam jarum. Yang ini kita panggil jam digital. Jam digital. Okey, yang ini jam analog. Jam analog dan juga jam digital. Walaupun berbeza tetapi unitnya tetap sama. Ya, unitnya tetap sama. Okey, zaman dahulu macam mana agak-agak orang menentukan masa? Kalau zaman dahulu orang menentukan masa dengan menggunakan hari, dengan menggunakan malam, siang, bintang. Betul cikgu? Betul. Okey. Okey, baik, itu dia cikgu dah terangkan tentang alat-alat yang digunakan dan juga unit yang berbeza. Tapi cikgu, apa yang saya perasan, setiap alat ini walaupun mempunyai unit yang sama tetapi bentuknya berbeza. Ya, kan, daripada timbang, daripada jam dan sebagainya. Jadi kat situ kita nampak inovasi tu sentiasa ada kan? Ya. Cuba bayangkan cikgu, kalau suhulah, kalau tak ada yang timbak tu, yang orang panggil apa ni? Termometer inframerah. Termometer inframerah ni kalau kita guna yang ini untuk setiap yang nak masuk premis, jenuh cikgu. Jenuh ni kalau nak guna yang ni kan cikgu. Jadi sebabkan kita punya saintis sentiasa berinovasi, maka terhasillah alat-alatan ini. Itu dia. Baik. Cikgu pun dah terangkan tentang semua alat-alat ni. Kita berhenti berehat seketika sebab selepas ni ada lagi cikgu nak terangkan tentang eksperimen yang lain pula. Kalau nak tahu apa, kita berhenti berehat seketika. Jangan ke mana-mana, kembali selepas ini. KPM Didik TV KPM. Baik, kembali kita di Mahir. Tadi cikgu dah terangkan beberapa bahan-bahan dan juga alat measurement ataupun bacaannya. Yang kali ini cikgu nak buat sendiri uji kajinya di sini. Silakan cikgu. Okey, so kita ni cikgu nak tunjukkan alat untuk menyukat arus elektrik. Okey, kita gunakan ammeter Mira. Okey, so ammeter ni cikgu akan sambungkan kepada bateri dan juga mentol. Okey, mentol . Arus elektrik disukat dalam unit ampere. Okey, nampak kan mentol ni menyala. Okey, dan perhatikan pada jarum, pesongan jarum pada emitter tersebut. Okey, emitter ni dia tiada ralat . Okey, so bacaan dia ialah kita boleh tengok kat situ. Maksudnya ada arus elektrik mengalir dalam litar ini.
Okey. Sekarang, okey, cikgu nak perkenalkan pula dua jenis alat pengukur yang lebih jitu. Ya. Yang pertama ialah angkut vernier. Okey. Okey, angkut vernier. Okey. Dan yang kedua ialah tolok skru mikrometer. Baik. Kenapa alat ini dikatakan lebih jitu? Kerana nilai bacaan senggatan terkecilnya lebih kecil. Okey, kalau kita bandingkan dengan pembaris contohnya. Kedua-dua alat ini kita gunakan untuk mengukur diameter, panjang ataupun kedalaman. Okey, sebagai contoh, okey. Dia ada dua skala ya Mira. Okey, dia ada skala utama dan juga skala vernier. Baik. Okey. Contohnya kalau kita nak ukur diameter bika, diameter dalam bika, kita akan buka alat ni. Okey, kita akan ambil bika dan masukkan ke dalam bika tersebut. Okey, barulah kita baca pada skala utama dan skala vernier. Okey, cara nak baca cikgu akan tunjuk eh. Cikgu akan pergi dekat whiteboard eh. Cikgu nak tunjuk dekat whiteboard ni bagaimana cara nak baca. Macam mana cara nak baca angkut vernier tadi. Okey, yang ni adalah skala utama. Okey, manakala yang bawah ni adalah skala vernier. Okey, bacaan pada skala utama kita lihat sebelum kosong pada skala vernier. Okey, kita boleh tengok 2.5, 2.6, 2.7. Okey, so kita tulis unitnya dalam 2.7. Okey. Untuk bacaan angkut vernier. Sekarang kita lihat pula bacaan pada skala vernier yang bawah. Fokus kepada garis yang selari di atas dan bawah. Okey. So kita baca 0.01, 0.02, 0.03, 0.04, 0.05, 0.06, 0.07 dan 0.08 yang selari atas dan bawah ya. Okey, barulah kita campur kedua-dua nilai tersebut. 2.7 tambah 0.08, kita dapat nilai bacaannya ialah 2.78 sentimeter. Okey, ini untuk cara untuk kita baca angkut vernier. Okey, alat yang kedua pula, yang alat tolok skru mikrometer tu Mira, yang kecil tu, okey, dia lebih jitu berbanding angkut vernier. Okey, dia pun ada dua skala juga. Okey, kalau kita tengok, okey. Skala utama ni adalah skala utama. Okey, manakala yang ini adalah skala vernier. Okey, skala utama 0, 0.5, 1, 1.5, 2, 2.5. Okey, so kita tulis 2.5. Okey. Kemudian skala vernier, kita lihat garis yang selari dengan skala vernier tersebut. Okey, so kita tengok 25 ni kan, selari ni kan. So, nilainya ialah 0.25. Okey, bacaannya ialah kita tambah 2.5 tambah 0.25. Okey, so kita akan dapat 2.75 milimeter. Okey, so nilai dia adalah lebih kecil lah. Alat ni lebih jitu eh. Okey, so untuk aktiviti yang seterusnya Mira, Mira boleh bantu cik angkat kertas graf tu? Boleh cikgu. Okey. Okay. Sekiranya kita nak buat pengukuran tapi kita tiada alat pengukur. Baik. So kita boleh buat anggaran. Contohnya macam kita nak ukur luas untuk daun. Okey, daun ni permukaan dia tak sekata kan? Betul cikgu. Okey, so kita tak boleh guna formula panjang darab lebar. Okey, so kita boleh lukis bentuk daun ni pada kertas graf. Okey. Dan kita boleh kira kotak dia. Okey, cikgu buat dekat whiteboard eh Mira? Okey, boleh cikgu. Okey, sebab ni lebih besar. So cikgu andaikan ni kertas graf lah yang telah dibesarkan ya. Sepatutnya kertas graf tu panjang dan lebar dia ialah 1 cm darab 1 cm. Okey, yang ni panjang dan lebar kotak graf ni ialah 2 darab 2. Okey, pertama sekali, okey, perhatikan. Okey, ni daun cikgu lah, cikgu dah lukis siap-siap kat sini. Okey, perhatikan keseluruhan kotak yang dipenuhi. Tanda dulu. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ada 12 kotak yang dipenuhi keseluruhannya. Sekarang tengok yang 3 per 4 pula. Okey. Kotak yang 3 per 4 penuh. 1, 2, 3, 4. Ada 4. Okey, dan yang last kali kita tengok kotak yang 1/2, setengah penuh eh. Okey, ada tak? Kalau kat sini tak ada. Yang kurang daripada separuh, kita tak kira eh. Kurang daripada separuh, kita tak kira. Okey, yang ni separuh. Ada 1. Okey, dan kita jumlahkan kesemuanya. Okey, 12 tambah 4, 16, 17. Okey, tolong Mira.
Okey, lebar kotak tu 2 darab 2, kemudian darab dengan 17. Ada tak kalkulator kat situ, Mira? Macam mana cikgu? Okey, 17. 17. Okey, okay, darab dengan 4. Okey, 17 darab dengan 4 kita akan dapat 68 cikgu. Okey, 68 sentimeter persegi. Jadi baik, kita tahulah luas untuk objek daun tersebut. Okey, tak kiralah objek apa pun. Ya, okay, kalau separuh tak dikira cikgu. Kalau kurang kotak daripada separuh kita tak kira. Okey. Okey. Okey, itu tentang daun ni cikgu. Untuk daun. Okey, sekarang kita ada satu lagi aktiviti. Ya. Katakanlah kita nak menganggar isi padu batu, objek yang tak sekata. Okey. Kita boleh gunakan teknik sesaran air. Okey, Mira boleh tolong isikan dalam silinder penyukat tu. Okey, okay, air ada kat dalam bika tu. Baik. Mira tolong tuangkan 40 ml air. 40 ml air. Okey, saya tuang cikgu. Okay. Cikgu, kalau kita nak tuang air ni, kita mata kita kena selari kan cikgu? Mata kita bukan selari, mata kita kena berserenjang. Oh, berserenjang. Okey, berserenjang. Saya angkat boleh? Kalau angkat dia jadi tak tepat. Okey. Okay, so okay, saya kena berada di atas permukaan yang datar. Okey. Okey, paras mata tu kita kena tuang, berserenjang dengan skala bacaan. Cikgu, berserenjang tu apa ya cikgu? Berserenjang tu maksudnya macam okey, kalau skala bacaan tu, okey, dia skala bacaan macam ni, pandangan mata kita tu kena lurus. Okey, pada sudut okay, 90 darjah. Okey? Okey, alamak Mira, lebih sikit. Lebih sikit. Dia kena meniskus. Kalau cecair, dia meniskus cekung. Okey? Okay. Paras okey. Sekarang Mira, isi padu awal air tu 40 kan? Betul. Okey, cuba Mira masukkan perlahan-lahan batu yang cikgu ikat dengan benang tu ke dalam silinder penyukat tersebut. Saya masukkan batu. Masukkan. Masukkan batu ni dekat mana cikgu? Masukkan ke dalam silinder penyukat tu. Okey. Okey. Sekejap eh, saya cuba masukkan batu ni. Okey. Boleh Mira? Okey, boleh cikgu. Masukkan saja eh cikgu. Masukkan je dalam tu perlahan-lahan eh. Okey. Muat ke cikgu? Macam kurang muat je cikgu. Dia nak cikgu juga yang puaskan dia. Okey, okey. Okey. Boleh cikgu cuba. Boleh cikgu tolongkan. Okay. Terima kasih cikgu. Sini ya. Okey. Okey, boleh kita tukar silinder buka tu sekejap. Kita tukar yang okay ni. Okey. Okey, kita masukkan batu. Kenapa kita nak masukkan batu ni cikgu? Sebab kita nak ukur ni isi padu batu ni. Batu ni adalah objek yang tidak sekata. Baik. Okey, so sekarang cuba Mira lihat berapa bacaan pada bacaan akhir isi padu air. Bacaan akhirnya jadi 50. 50 ml cikgu. Okey, 50 ml ya. Mana marker pen cikgu tadi? Okey ni. Okey, 50 ml. 50 ml. Jadi sekarang okey, isi padu awal air ialah 40 ml. Isi padu akhir air ialah 50. Jadi kita dapat tahu isi padu batu tersebut. Okey, 50 tolak dengan 40 kita akan dapat 10 cm padu ataupun 10 ml. Okey. Okey, itu kaedah sesaran air. Okey, yang apa ni biasa kita guna untuk menganggarkan isi padu objek yang tidak sekata. Okey. Selain daripada batu, kita pun boleh guna juga objek lain. Okey, contohnya macam kunci. Okey, apa-apalah yang Mira nak kira isi padu dia tapi objek dia tak sekata. Okey, Mira ingat tak formula untuk isi padu air? Nak mengira bukan nak mengira isi padu. Mengira isi padu ya cikgu. Saya rasa mengira isi padu. Saya rasa jawapan dia mesti CM3 belakang. Betul tak? Unit okay, dia CM3. Okey, tapi nak mengira dia ialah panjang, darab lebar, darab tinggi. Pandai. Eh, betul. Okey, 10 markah untuk Mira. Yeah. Okey, cikgu bagi cikgu maksudnya Mira fahamlah kan? Okey, Mira pernah tengok tak kad ni? Okey. Okey cikgu. Okey, kad ni kita namakan kad traffic light. Kalau dalam kelas cikgu memang gunakan kad traffic light inilah. Traffic light. Okay. Maksudnya kalau murid faham dia akan angkat hijau. Okey, kalau murid tu separa faham, antara faham dan tidak, dia angkat kuning. Okey, kalau dia tak faham langsung tu dia bagi merah. Merah kat cikgulah. Okey, Mira pun boleh buat macam tu juga kalau ada yang Mira tak faham eh. Okey, baik cikgu. Okey. Saya ambil balik. Boleh. Sila. Terima kasih cikgu. Okey, saya cuba. Okey, lepas ni saya kalau saya tak faham, saya buat inilah kuning.
Tapi sekarang ni so far semua saya hijau. Alhamdulillah. Kalau saya hijau, yang di rumah pun mesti hijau juga, cikgu. Harap-harapnya begitulah kan? Okey. Mira, cikgu nak tunjukkan jugalah kat sini. Okey, biasanya kalau isi padu untuk objek yang sekata, kita gunakan formula panjang darab lebar darab tinggi. Okey, untuk isi padu objek yang tidak sekata ni, batu ni, kita gunakan kaedah sesaran air. Okey, cikgu nak sementara kita masih menggunakan silinder penyukat ni, cikgu, selain daripada silinder penyukat untuk menyukat isi padu air, kita boleh juga gunakan alat ini. Apa nama alat ni, Mira? Nama alat ni apa, cikgu? Apa nama dia, cikgu? Okey, nama alat ni ialah burette. Okey, dan ini adalah pipet. Okey. Dua-dua alat ni adalah digunakan untuk menyukat isi padu cecair. Okey, beza dia ialah, kalau tengok bezanya saiz kan? Ya, betul. Okey, sebabnya pipet ni dia boleh mengisi 25 cm padu cecair. Okey, manakala burette ni dia boleh isi lebih banyaklah, 50 cm padu cecair. Sebab tu yang ini lebih tinggi kan, cikgu? Ya, sebab tu lebih tinggi ni kan. Okey, so selain silinder penyukat, kita boleh guna burette, kita boleh guna pipet dan kita boleh guna juga satu lagi, silinder bersenggat. Okey. Ha, Mira selalu buat kek, mesti ada alat tu kat rumah kan? Betul, cikgu, ada. Ada. Okey. Ini pun kita boleh guna juga. Ya, kita boleh gunakan juga sebab dia pun ada skala juga. Okey. Baik, okey. Sekarang ni saya dah faham dah kesemua jenis alatan yang digunakan untuk kita measure ataupun ukur isi padu air dan sebagainya kan, cikgu. Tapi kan, cikgu, kalau lah tak ada penyukat yang macam ni kan, cikgu, sekadar isi dalam jak ke cawan yang macam ni ke bekas yang macam ni, boleh juga ke, cikgu? Okey, kalau kita nak tahu isi padu air. Okey, bika dia bukan merupakan alat pengukur. Dia hanya untuk mengisi cecair sahaja. Okay. So kita tak akan dapat nilai yang tepatlah. Okey, sebab dia bukan alat pengukur. Okey. Kalau zaman dahulu, okey, kita ada bekas ureka yang tepi sekali tu. Okey, bekas ureka ni digunakan untuk menganggarkan isi padu bahan objek yang tidak sekata tadi. Okey, maksudnya kita isi air, kemudian masukkan batu ke dalam tu. Okey, air yang berlebihan tu, isi padu sama dengan isi padu batu, dia akan keluar melalui muncung ni. Okey, dia akan keluar ke dalam bika dan kita akan kira isi padu air yang tersesar tersebut. Okay. Maksudnya air yang tersesar tu itulah berat kepada bahan tersebut. Ya, itulah isi padu batu tersebut. Okey, faham. Okay. Ini dia alatan-alatan yang digunakan sekarang ni yang lebih moden ataupun dah berinovasi yang dibawa ke sekolah, yang inilah, cikgu, kan, betul kan? Yeah. Kerana ada segatan-segatan jadi lebih mudah untuk kita baca bacaan tu. Lebih mudah untuk baca. Baik, okey, cikgu, kita berhenti berehat seketika, cikgu. Kita kembali selepas ini. Anda di rumah jangan ke mana-mana, hanya di Mahir Didik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. Baik, kembali kita di Mahir. Kita sudah berada di segmen yang terakhir. Sebentar tadi cikgu dah terangkan segala kemahiran ataupun kaedah saintifik bagaimana cara nak kira apa bahan yang digunakan, apakah jisim ataupun kuantiti unit yang digunakan, kan, cikgu? Okey, dan di segmen terakhir, di rumusan ni, apa yang cikgu boleh kongsikan kepada saya dan juga murid-murid di rumah? Okey, baiklah, Mira. Okey, so untuk segmen rumusan ni, okey, cikgu just kita balik semula kepada kek tadi ni. Okey, kalau perhatikan okey, cuba Mira pegang resepi kek satu tu. Okey. Okey, beza antara kek resepi kek satu dan dua. Okey, kalau resepi kek 2 ni, okey, dia menggunakan unit SI, 200 gram mentega. Okey, kalau resepi kek 1 digunakan sistem cawan kan? Setengah cawan mentega. So, yang ni lebih standard lah. Okey, lebih piawai dan mudah difahami. Jadi dia boleh mengelakkan kekeliruanlah kepada komunikasi saintifik. Jadi siapa-siapa pun yang cuba buat kek dengan resepi ni, maksudnya
kemungkinan besarlah kek tu akan menjadilah kan. Tak adalah kek tu apa mendap kat tengah lah, hangus lah apa kan. Okey, so yang kat bawah ni juga kalau Mira tengok, dia ada bakar pada suhu 170 darjah Celsius. Okey, kalau yang resipi kek satu tu ada tak dia bagi suhu? Dia tulis hanya dikata suhu yang sesuai sahaja cikgu. Kalau macam orang yang tak pernah buat kek sebelum ni, dia tak tahulah berapa suhu yang sesuai. Betul. Okey, dan ada juga dinyatakan selama 45 minit. Dia bagi masa. Okey, yang kat sana tak nyatakan kan? Hanya mengatakan sehingga masak. Okey, tiba-tiba kek pun dah hangus kan? Okey, so resipi ni, penulis resipi ni, okey, telah mengaplikasikan okey prinsip sains lah, konsep sains dalam kehidupan seharian dia. Maksudnya dia tulis resepi menggunakan unit sistem piawai dan mudah difahami dan boleh mengelakkan kekeliruan. Betul, cikgu. Okay. Ini tentang unit piawai unit piawai. Chef ni dah gunakan. Cikgu, ini tentang nak buat kek ni, tapi bagaimana pula kalau di sekolah kan cikgu, kalau terutama sekali kepada murid-murid yang jawab peperiksaan, dah betul dah semua ni dah digunakan dengan betul, tetapi terlupa pula nak guna unit. Tak ada pula unit. Tak ada unit. Okey. Untuk yang penyiasatan saintifik, okey, bila soalan pengiraan dan sebagainya memang perlu ada unit. Okey, kalau tak ada unit tu maksudnya jawapan tu salah. Jawapan salah terus kan? Salah. Pengiraan tu mungkin dapat markah, jawapan akhir tu tak dapat markah. Alah sayang pula. Sayang pula kan? Okey. So sebenarnya kita telah pelajari tadi ialah apa? Kuantiti fizik asas. Okey, seperti panjang, jisim, masa, suhu, arus elektrik dan juga isi padu. Dan menggunakan dua alat pengukur yang jitu iaitu tolok skru mikrometer dan angkut vernier. Kemudian kita juga membuat aktiviti mudah tadi, anggaran luas dan juga isi padu. Yang luas kita guna yang daun tadi tu kita guna kertas graf, manakala yang isi padu pula kita gunakan kaedah sesaran air. Okey, so kita juga telah belajar alat-alat pengukur yang bersesuaian untuk mengukur kuantiti fizik asas tersebut. Okey, dan juga unit SI-nya. Betul. Okay? Dan semua tu diguna pakai dalam kehidupan seharian kita tahu Mira. Betul. Okey, Mira pernah tak drive balik kampung, tengok ada papan tanda kat tepi tu. Biasa papan tanda tu tulis apa? Dia tulis berapa jauh lagi, ada kilometer dekat situ kan cikgu. Okey, tu adalah jaraklah. Okey, panjang. Panjang tu adalah jarak di antara dua titik. Okey, biasanya kita nak pergi ke satu destinasi, okey, dia akan tulis berapa kilometer. Okey, so kita daripada apa jarak yang ada tu, kita dah boleh buat anggaran pukul berapa kita akan sampai ke destinasi tersebut. Ya, okay. Betul tu. Penting tak penting, apa yang kita belajar cikgu, hari ini? Penting. Maksudnya apa saja? Tadi kan bila cikgu sentuh tentang kalau drive jauh semua tu, kalau kita gunakan peta ataupun maps kan, yang kita sekarang kita ada maps digital ni pun ada berapa jarak, berapa masa kita gunakan. Terus ada kan estimate time kan? Okey, bila kita akan sampai di tempat di destinasi tersebut kan? Baik. Okey cikgu, di ruang masa yang terhad untuk soalan yang terakhirlah daripada cikgu kan, apa nasihat cikgu ataupun tips yang cikgu nak kongsikan kepada murid-murid di rumah bagaimana untuk mereka suka kepada subjek sains ni, bagi mereka faham? Ada yang kata macam susahlah cikgu tak faham. Mungkin cikgu ada nasihat ataupun tips kepada mereka untuk mereka faham dan cinta subjek sains ni. Silakan cikgu. Okey. Bagi cikgu lah, okey. Kita belajar tu kita kena minat pada apa yang kita pelajari tu. Okey, bila kita minat benda yang kita pelajari tu, kita akan cepat fahamlah. Betul. Okey, dan sebenarnya kalau sains ni dia memang berkait dengan kehidupan seharian kita. Okey, kita berada di rumah, kita naik kereta, kita tengok masa, kita sukat suhu, kita minum air panas, air sejuk tu semua prinsip sains. Baik. Kan? Itu dia macam cikgu kata, yang paling penting sekali kena suka, kena faham apa yang kita belajar suka, kan? Kena faham dan ingat yang ilmu tu bukan apa yang kita hafal tetapi apa yang kita faham. Ya, betul. Dan ilmu yang kita belajar hari ini, sains ini juga merupakan apa yang kita aplikasikan dalam kehidupan seharian. Tak lari macam cikgu kata tadi kan? Betul tu, tak lari. Jadi sebab itulah tak ada alasan kenapa tak faham ke apa, sebenarnya boleh faham. Cuma mungkin cara kita memahamkan itu mungkin salah ataupun tidak betul kan cikgu? Ya, betul. Baik, terima kasih banyak-banyak cikgu atas perkongsian cikgu berikan pada hari ini. Terima kasih Mira. Indah kek ni dari tadi, renung kek ni. Terima kasih cikgu. Terima kasih juga kepada anda yang berada di rumah setia menonton sehingga ke penghujung rancangan. Seperti biasa, jangan lupa untuk saksikan Mahir esok pula kalau nak tahu siapakah cikgunya dan mata pelajaran apa. Kita nantikan esok. Bye. Assalamualaikum.
KPM.